Dan berapa lama lagi? It's too long. Tengok, every time macam kalau I nangis, saya dah ada I sakit. I'm tired of this. Pelakon Nabila Huda atau lebih dikenali sebagai Abil yang disahkan positif COVID-19 ada berkongsi perkembangan terkininya bersama peminat di IG. Sambil menangis ketika live, Abil mengatakan dia sudah penat dan sakit di dada selepas setiap kali menangis. Sehingga kini, anak kepada penyanyi terkenal Amy Search itu sudah menjalani kuarantin lebih seminggu. Pelakon munafik ini juga memaklumkan petugas kesihatan akan hadir ke kediamannya bagi melakukan swab test sekali lagi. I tak ambil gelang. I tak ada ambil gelang. KKM tak call I. Diorang tak call I balik. I call them but diorang tak call I balik. But I tak ada marah pun diorang because I tak ada macam wasa diorang tak call aku lagi sebab I rasa I boleh control. I tahu apa limit I, apa benda yang I boleh buat kat rumah ni, apa vitamins. I ikut guideline yang kita dapat information from KKM. And then I tidak jadi manusia tidak bertanggungjawab keluar rumah walaupun dengan positif nak keluar berjalan-jalan. So I will never ever do that. Yeah, I tahu COVID is still ada. Cuma I nak tahu sekarang ni I dah tak boleh spread dah kan. Yeah, but don't worry, I memang takkan keluar mana-mana pun. I rindu gila dengan Kesha. I tak sabar nak peluk dia. So, berjauhan dengan family. I mean, I miss my dad. I miss my mom. I miss my adik-beradik. And I rindu nak peluk Kesha. I rasa macam nak peluk my husband tu je. So, that's why I nak tahu. Because I nak tengok, nak tahu benda tu because I tak tahu nak tanya siapa. So I tak boleh peluk lagi lah ni. Lama. So, I nak kena tunggu lagi 14 hari. Yeah, I akan swab test today. Tengok, every time macam kalau I nangis, I dah ada I sakit. I'm tired of this. I jadi macam rengsek tau. And I akan keep on rasa benda yang jadi dekat I ni is I rasa macam I teraniaya. Okay, point dia sekarang ni kan, kita bukan nak cakap kita ni bukannya tak reda dengan ujian yang Allah kasih. Tapi kita sebagai manusia, kita nak kena avoid daripada melanggar apa-apa syarat atau benda yang sudah dinasihati atau dah disuruh. Saya memang setuju sangat kalau kerajaan kita buat je full lockdown macam the first one. Pergi mampus orang nak complain pasal tak ada kerja lah apa. You know, daripada first PKP, I never ever complain about the lockdown. Okay? Macam orang lain. I tak pernah complain. And I bukannya orang kaya. I bukannya orang yang berduit. Untuk macam orang boleh cakap, oh okay, kau okay lah, senang, kau ada duit, kau artis kaya, bolehlah duduk rumah. No, it's not about that. Aku ni rela untuk makan Maggi satu paket satu hari. Or makan dicatuk
dia apa? Catu eh. Beras kita nak makan, saving-saving untuk kira tak, macam makanan yang kita macam kita bahagi-bahagikan. Catu eh. Food, beras or anything, makan Maggi, duduk kat rumah sebab tak bekerja, I lebih better setuju untuk buat benda tu daripada benda ni semakin merebak dan semakin dijangkiti oleh ramai orang. I okay untuk buat total lockdown. I tak pernah tak setuju, tak pernah cakap oh tak boleh lockdown ni sebab tak ada duit, macam nak cari makan. No, I, kalau korang tengok daripada first lockdown, I lah orang yang paling tidak menyalak pasal benda ni. And I never get bored to stay at home. Tak pernah langsung I cakap apa-apa, I bosan ke apa. Kalau you boleh tengok I punya video masa lockdown, I lah orang yang paling seronok dekat rumah. Sebab I feel so safe daripada untuk bekerja. Bila lepas after our first lockdown, kita dah start kerja balik, I lah orang yang paling tidak setuju. Sebab I never agreed with tak total lockdown ni. Untuk apa tak lockdown? Memang, memanglah ekonomi nak kena fikir pasal ekonomi kita. But, still ekonomi kita tak pulih juga apa sekarang. Still. I mean, bukan kita je. Semua orang. Satu dunia. Tak adalah macam teruk sangat pun kalau ekonomi kita merosot pun. Apa. Ni macam mana? Ha? Kalau tutup sini-sini boleh buka, sini bertutup. Tak ni ke? Tak pening ke? Dah banyak kali dah kita cakap pun dengan semua orang agree pasal total lockdown. But still kerajaan macam tak ada buat apa-apa pun. Tak matilah lockdown lama-lama pun. Still boleh alive lah. Korang boleh makan je nasi dengan telur dadar. Okay je. Korang beli telur satu papan. Satu papan ada berapa? 30 eh? Beli satu papan. Korang makan je nasi kicap dengan telur. Telur masak kicap ke? Telur sambal ke? Apa-apalah. Maggi pun boleh makan. Boleh je. Orang-orang yang susah, orang asnaf tu pun, dia bukannya makan setiap hari makan steak. Masjid tak boleh ramai, shopping mall boleh, apa benda ni? Tak logik langsung. Korang lebih pentingkan apa orang pergi shopping daripada orang nak pergi masjid nak sembahyang. And rakyat Malaysia ni pun satu. Bagi kelonggaran sikit je, habis. Lupa diri. COVID ni wujud lah. Alah, aku dah kena ni. Kau ingat aku dibayar ke apa ni? Untuk dapat positif COVID ni. Yang paling best kali I kena ni bukan sebab kecuaian I tau, sebab orang tak bertanggungjawab. Macam korang yang kat luar yang tak bertanggungjawab tu. Sama je. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.